Hai, Assalamualaikum. Nama teacher, Teacher Maya. Okey, hari ni teacher nak ajar awak buat mini bag. Bag yang kecil menggunakan pinggan kertas. Okey, aktiviti ni melibatkan perkembangan estetika dan kreativiti. Bahan-bahan yang murid-murid perlukan adalah pinggan kertas 2. Yang satu ni kita akan potong menjadi dua bahagian. Macam ini. Okey, seterusnya kita murid-murid perlukan stapler ataupun gam. Kertas putih yang dipotong menjadi bulat. Kertas merah yang dipotong bentuk mulut. Dan tali. Okey, murid-murid, pertama sekali murid-murid perlu ambil yang yang ini, cantumkan dengan yang sudah dipotong macam ini. Okey, murid-murid boleh guna gam ataupun stapler. Okey, teacher stapler ya. Okey, seterusnya murid-murid perlu meletakkan kertas yang bulat tadi di sini menjadi bentuk mata. Okey. Macam ni ya murid-murid. Seterusnya, murid-murid boleh menggunakan pen ataupun marker hitam untuk membuat mata. Macam ni ya. Okey, murid-murid. Mata dah siap. Sekarang teacher nak lukis hidung. Okey. Mata dan hidung dah siap. Sekarang teacher nak tampal kertas merah tadi menjadi mulut. Murid-murid boleh menghias dekat sini apa-apa corak yang murid-murid suka. Teacher hias pakai bunga. Okey. Ataupun murid-murid boleh menggunakan geratan kertas ni untuk menampal. Okey, sekarang teacher nak pasang tali. Okey, awak boleh ikat tali. Guna apa-apa tali pun boleh. Okey, dah siap. Beg teacher dah siap. Okey, awak boleh letak marker. Awak boleh letak
Gunting. Awak boleh letak gam. Cantik tak, beg teacher? Okey, melalui aktiviti kita buat tadi, murid-murid dapat menghasilkan sesuatu melalui kreativiti masing-masing. Bye, selamat mencuba.